Hai, apa khabar semua? Okey, dalam video kali ini kita akan buat cooling system restore. Okey, di mana kita akan buka radiator, servis radiator, flushing coolant, tukar thermostat, pasang radiator dan masuk coolant baru. Okey, dalam video kali ini agak panjang sikit. So, jadi aku akan bahagikan kepada part 1, part 2, part 3 dan part 4. Okey, kita teruskan. Tanpa membuang masa lagi, consider subscribe, like dan share. Okey, jom. Okey, untuk dapatkan clear access, kita akan bukakan airflow ni, keseluruhan airbox tu. Untuk dapatkan clear access thermostat housing bawah sana tu, kita cabut negatif bateri sekali. Kita akan buka cover atas ni dan cover bawah. Okey, fault lamp ni tak perlu buka sebab kita dah buka cover bawah. Okey, jom kita mulakan. Okey, cabut 2 klip kat depan, satu bolt untuk airbox ni, longgarkan hose airflow, cabut plug mass airflow sensor dan kita boleh angkat airbox ni keluar terus. Okey, lepas tu kita nak cabut kabel plastik ni. Satu klip kat sini, klip nombor 2, klip nombor 3 dan klip nombor 4. Dah buka semua, kita boleh angkat je. Okey, untuk buka cover besi bawah ni, yang depan ni, ada 8 bolt. Ada 4 bolt attach kepada bumper depan dan 4 bolt attach kepada body kereta. Dan ada 3 bolt lagi kat tengah tu. Okey, ada lagi 2 bolt kiri kanan dekat headlamp ni, dekat celah ni. Yang sebelah lagi ni dah memang tak ada sebab kereta aku ni dulu pernah accident bahagian depan. So, hantar bengkel insurans, benda tu memang dah patah. So, diorang pakai skru tangkap muat je. Okey, yang nak buka mendalam ni ada 3 bolt. 2 belah kanan, 1 belah kiri. Apa benda nama ni? Hood lock, tak silap. Boleh lah tu. Okay, letak ke tepi. Dan 3 bolt lagi yang kat tengah ni. Okey, aku dah buka. Cabut semua klip-klip wire. Ada wire bawah besi ni. Okey, dah cabut semua. Bolehlah angkat besi ni. Okey, slow-slow. Okey, dah boleh angkat. Kita terbalikkan. Dekat bawah ni ada 2 sensor. Tak silap aku lah, ni sensor untuk airbag, SRS airbag. Okey, dah buka 2 bolt tu. Okey, boleh
letakkan wayar ke tepi dan angkat kabel besi tu keluar. Okey, ini aku sambung ke esokan harinya sebab ada hal dan hari pula hujan. Okey, ini kondenser, ni radiator. Okey, untuk seterusnya kita akan buka kabel bawah bumper ni. Fog lamp tu tak payah buka untuk dapatkan clear access. Okey, cover bawah bumper ni ikutkan pakai klip. Tapi pasal dulu klip tu pernah tercabut dan cover ni pernah terseret dekat highway. So jadi bila aku beli baru, aku decide untuk pakai skru lah supaya dia lebih kuat sikit. Okey, cabut semua skru tu. Dan ada beberapa aku pakai kabel tie, potong balik untuk keluarkan cover ni. Okey, dah keluar. Kita ketepikan. Okey, seterusnya kita buka radiator cap ni dan kita nak drain coolant dekat skru bawah ni. Sorry lah, ada bunyi orang majlis pembandaran tengah mesin rumput pula kat depan rumah tu. Time ni pula dia nak mesin rumput. Bagus satu, bersih sikit depan rumah. Okey, aku buka seorang tangan, akan basah pula seorang tangan ni. Okey, aku tak nak buka habis ya. Okey, coolant dah keluar. Aku dah siapkan tanah bekas kat bawah tu supaya tanah coolant tu keluar bersepah. Kan tak pasal-pasal kalau kucing minum, mampus pula kucing tu. Sebab air coolant ni beracun dan dia rasa manis. Kalau kucing haiwan terminum, confirm dia mampus. Okay, sementara nak tunggu coolant ni drain, kita akan pisahkan kondenser ni dengan radiator ni. Okay, nak pisahkan dia ada klip dekat tepi kiri kanan ni, atas dan bawah. Tolak klip tu dan slide kondenser tu ke atas untuk pisahkan antara kondenser dan radiator. Sebab kondenser aircon ni dipegang oleh radiator ni. So jadi bila kita pisahkan, kita akan sangkutkan dia dekat bumper depan untuk supaya hos kondenser ni tak bengkok lah. Okey, untuk mudahkan dia slide ke atas, aku spray WD-40 dulu. Okey, untuk cabut ni buat pelan-pelan lah sebab material dia plastik, dia mudah patah. So jangan tekan terlalu kuat ataupun kalau boleh jangan pakai tool lah, pakai tangan je. Okey, tekan yang bahagian bawah dan kemudian bahagian atas. Okey, yang belah kanan dah berjaya dikeluarkan. Slide ke atas. Dan aku akan ikat dengan kabel tie supaya kondenser ni tak tergantung, untuk protect daripada hos kondenser ni bengkok. Okey, kemudian aku akan buka yang belah kiri ni. Okey.
Okey, ikat pakai kabel tie. Supaya kondensor tu boleh tak bergerak lah, tak terjatuh ke bawah. Okey, seterusnya kita buka spare tank coolant ni, coolant reservoir. Cabut sekali hose kepada coolant reservoir tu, alihkan dia keluar, dan kita akan buka satu bolt dari atas kepada radiator fan. Okey, dah cabut, slide dia ke atas, keluarkan. Tarik ke atas. Okay, dan seterusnya cabut hose radiator bahagian atas. Dan hose dekat tengah ni. Pisahkan dia daripada radiator. Okay, kemudian cabut kabel plug radiator fan. Ada dua fan. Okey, ni kabel plug satu dan kabel plug 2. Okey, pisahkan sekali, cabut semua klip kabel. Kita pisahkan kabel wire ni daripada radiator. Dan klip ni aku tak boleh buka so aku terpaksa potong. Sebab nak buka dia aku kena daripada bawah radiator fan tu. Okey, klip ni dah cabut, kita pisahkan dia dan alihkan kabel ni ke tepi. Okey, yang ni aku dah potong. Nanti kita nak ikat balik, kita bolehlah pakai kabel tie. Alihkan kabel ni ke tepi. Okey, dah akhir sekali buka radiator hose bahagian bawah ni. Okey, goyang-goyang atas bawah, atas bawah. Okey, semua dah clear. Bolehlah kita bawa keluar radiator ni perlahan-lahan. Okey, ada coolant sikit dalam radiator ni. Tuangkan dia. Jatuh atas tanah. Nanti kejap lagi aku simbah dengan air. Inilah rupa bila radiator dah dikeluarkan. Nampak macam lapang dalam enjin ni. Okey, kita tengok kat radiator ni. Agak kotor. Ada kemik sikit kat atas ni dah. Memang dah lama dah.
ada 2 fan, satu 7 bilah, satu 5 bilah. Ni klip yang atas kepada kondenser tadi. Okey, untuk korang dapat clear view rupa klip dia. Okey, sampai sini saja untuk video kali ini, part 1 radiator remove, dan kita akan sambung kepada part 2 radiator service. Aku akan baraikan radiator ni servis. Okey, kita jumpa pada video akan datang, part 2. Subscribe. Bye.